kan Suan Messi. Okay, hari ni kita nak buat review my first impression about apa tu? Aucha Boba Mix yang ni. Yang ni kat kat gerai je, okay? Bukan. Okay, dengan harga ni RM4. Kita tak ada guna kofin. Kalau si putang dia terus minum kan, dia tak goncang-goncang. So, kita cuba dulu sebelum kita mix together. Bismillahirrahmanirrahim. Mula rasa susu. Susu baru. Boba tu baru manis. So I need to mix together. Sebab tu sweet for me. Even I like boba dia sikit. Sebenarnya I nak bagi tilai tapi yang jauh je, kita tak berbaloi. Okay, tadi tak ada orang. Tak ada orang pun beli. I orang pertama. So dia punya boba milk tea dia just nice. Biasa-biasa je. Sebab dia guna full cream. Dia bukan ada tea ke apa. Dia guna full cream.